Guys, selamat petang guys. Tadi kita dah goreng peria campur telur kampung guys. Jadi kita pergi goreng. Jom. Tengok suasana ni. Sedap. Jom kita goreng. Hello guys, jadi kita masak peria goreng telur guys. Simple je ni, simple je. Make some noise. Master mixer. Semua kita masak. Okay guys, selesai dah masak guys. Okay, dah siap. Okay, jangan lupa like, komen dan subscribe channel saya guys. Jumpa lagi di video yang akan datang. Okay, bye bye.